السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril nuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsanah اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد قال الشيخ المؤلف الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين wa nazarta fi mu'jizati rasuli sallallahu alaihi wasallam wa alami nubuwatihi wa alimta annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa aminuhu ala wahihi, wa ma kana as-salafu ya'taqidunahu min anna Allah ta'ala yura fil akhirati li annahu mawjudun wa laysa fi jihatin mahdudatin wa huwa ghairu mahdudin وأن القرآن كلام الله تعالى غير مخلوق وليس بحروف مقطعة ولا أصوات مختلفة إذ لو كان كذلك لكان من جملة المخلوقات وأنه لا يكون في الملك والملكوت فلتة خاطر ولا لفتة ناظر إلا بقضاء الله تعالى وقدره وإرادته ومشيئته فمنه الخير والشر والنفع والضر والإيمان والكفر وأنه لا واجب على الله عز وجل لأحد من خلقه من أصابه فبفضله ومن عاقبه فبعدله وما ورد على لسان صاحب الشرع صلوات الله عليه وسلامه من امور الاخره كالحشر والنشر وعذاب القبر وسؤال منكر ونكير والميزان والصراط فهذه اصول درج السلف رضي الله عنهم على اعتقادها والتمسك بها ووقع عليها الاجماع قبل تنوع البدع وزهور الاهواء Na'udhu billahi minal ibtida'i fid din Wa tiba'il hawa bi ghairi dalil Alhamdulillah Muslimin Muslimat Hadirin hadirat yang saya hormati Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barangsiapa siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innamabuistu liutammima makarimal akhlaq hanya sahaja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Alhamdulillah malam ini insyaAllah kita menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari Isnin yang ke tiga Anjuran Masjid Al-Amsar, Taman Keramat menggunakan kitab Minhajul Abidin Jalan Para Abid ataupun Tata Cara Ahli-Ahli Ibadah hasil tangan al-imam al-ghazali rahmatullah taala kita sampai ke muka surat 41 eh, 42 ha, tapi kita undur sedikit ya eh, ke 41 supaya kita tidak tertinggal eh, poin-poin yang di atas itu yang mana imam ghazali rahmatullah taala mengatakan di paragraf yang ketiga dengan menuntut ilmu anda akan mengetahui. Nah, ini akobah yang pertama. Dakian yang pertama yang perlu didaki dengan jaya oleh seorang ahli ibadah. Ada tujuh dakian yang akan diterangkan oleh Imam Wazali Ramallah Ta'ala. Yang pertama adalah akabatul ilmi. Dakian ataupun halangan ilmu. Jadi, ilmu yang pertama adalah ilmu akidah. Ilmu keimanan. Iaitu dengan menentu ilmu anda akan mengetahui apa yang diikutkan, apa yang diyakini oleh para salaf yang soleh. Iaitu generasi awal umat Islam, sahabat Nabi, tabi'in dan juga tabi'at tabi'in. Lihat nota kaki yang ke-14 di bawah itu dituliskan. Salaf ialah mereka yang hidup sebelum kurun ketiga hijrah. Ia ni 300 hijrah. Yang terdiri daripada para sahabat Nabi, para tabi'in dan juga tabi' tabi'in radhiyallahu radhiyallahu anhu ajmain khususnya imam-imam mazhab yang empat ada juga pandangan yang mengatakan bahawa salaf ini adalah mereka yang hidup sebelum tahun 500 hijrah kemudian mereka yang hidup selepas itu dipanggil kholaf eh, salaf maknanya kemudian maaf salaf maknanya dahulu eh, kholaf maknanya kemudian apa yang diiktikad yang diyakini oleh salaf antaranya ialah bahawa Allah Subhanahu taala akan dilihat di akhirat nanti. Nah, ini nak menolak bidah golongan Mu'tazilah yang mana menafikan bahawa kita boleh melihat Allah di akhirat. Nah, ini jelas bercanggah dengan ayat Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkhabarkan kepada kita bahawa di hari akhirat nanti Ahli syurga akan melihat kepada Allah Ta'ala Jadi Mu'tazilah kata mana boleh Sebab Allah kan tidak bertempat ha, Kalau dah boleh melihat Allah berarti Allah bertempat Oleh itu Allah tidak boleh dilihat ha, Ini ekstrim menafikan melihat Allah Ta'ala Yang kedua bahawa Allah itu ada dan adanya tidak pada pihak yang dibatas Bukan maknanya di atas, di bawah, di kiri, di kanan, di depan atau di belakang Bukan. Ini nak menolak ekstrim yang satu lagi. Iaitu golongan musyabihah yang mengatakan oleh kerana Allah Ta'ala boleh dilihat di hari akhirat, berarti Allah ada tempat. Sedangkan kita ahli sunnah wal jamaah tidak mengaitkan melihat dengan tempat. Ya, kerana tidak ada talazum. Talazum itu adalah yang wujud boleh dilihat. Cuma mampu tak mampu itu cerita yang kedua. Setiap yang wujud boleh dilihat, tapi kadang-kadang kita tak mampu lihat. Malaikat misalnya wujud, tapi kita tak mampu lihat malaikat. Para Rasul alaikumussalam Allah bagi mereka kemampuan melihat malaikat. Zaman <tuh> kita pun dengan mata kasar kita kita tak mampu melihat bakteria dan sebagainya. Tapi dengan menggunakan alat mikroskop kita boleh lihat. jadi yang wujud boleh dilihat. Allah wujud. Cuma di dunia Allah tak bagi kita kemampuan untuk melihat Allah Ta'ala. Allah bagi kemampuan itu di akhirat. Bukan berarti Allah bertempat. Bertempat itu, lihat tak lihat, yang namanya makhluk, ia bertempat. Misalnya, dalam keadaan gelap malam ni, kita tutup semua lampu dalam masjid ni, Maka kita banyak benda kita tak lihat. Meja ni kita tak lihat, yang sana kita tak lihat. Tak berarti benda tu tak wujud. Ya, adakah oleh kerana tak dilihat berarti berarti tak bertempat? Dia tak bertempat juga. Sebab bertempat itu sifat makhluk. Jadi Imam Ghazali sebut ni nak tolak dua ekstrim tadi. Satu ekstrim yang oleh kerana berpegang Allah tidak bertempat menafikan boleh melihat Allah dan satu ekstrim lagi oleh kerana berpegang boleh melihat Allah maka mengatakan Allah itu bertempat dan lagi akidah salaf yang soleh adalah bahawa Al-Quran itu adalah kalam Allah Ta'ala bukan makhluk ini juga menolak bid'ah Muqtazilah Muqtazilah mendakwa bahawa Al-Quran dengan arti kata kalam Allah itu adalah makhluk Namun bukanlah huruf sebagaimana kalam manusia ni. ada hurufnya dan bukan juga suara. Karena jika demikian nescaya adalah dia terjumlah daripada makhluk. Kemudian bahawasanya tiada akan berlaku sesuatu ini tentang takdir ya. Di zaman kita ni orang banyak keliru tentang takdir. Ada yang menafikan takdir, ada yang menyalahkan takdir, bahkan dari dulu lagi. Kita ahli sunnah wal jamaah mengikut kepada akidah salaf kita yakin bahawa tiada akan berlaku suatu lintasan fikiran lintasan fikiran saja terlintas saja dalam fikiran dan kerlipan mata bukan benda besar pun bukan gempa bumi bukan tsunami bukan peperangan bukan kematian hanya mata berkelip ya. sama ada di alam bawah atau di alam atas melainkan dengan qada qadar Allah Ta'ala ya. benda tu kecil je mungkin Allah tak takdirkan, tidak sekecil sebutir habuk bergerak misalnya satu milimeter tu pun dah ada dalam takdir Allah dan kemahuan iradat Allah Ta'ala maka daripada Allah jua perkara yang baik dan buruk kita ahli sunnah wajah kita pegang macam itu kalau kadariah dia kata tak apa yang berlaku bukan takdir Allah berarti ada benda berlaku luar daripada kuasa Allah berarti Allah lemah dengan berkaitan dengan perkara yang berlaku itu sebab luar daripada kuasa Allah ini mustahil manfaat dan mudarat hakikatnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala bahkan iman dan kufur juga hakikatnya adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala cuma kita ni tak dituntut untuk meneka takdir tak semayanglah sebab memang Allah dah takdirkan saya ahli neraka mana tahu ya tak payahlah susah-susah buat ibadah ya kalau Allah nak masukkan dalam syurga Allah masukkan kalau Allah nak masukkan dalam neraka Allah masukkan tak payahlah kita susah-susah ya mana kamu tahu kita dituntut beramal dengan perintah Allah bukan disuruh kita tu meneka takdir ya takdir ni luar daripada pengetahuan kita kau cari dah berlaku Ha, dah berlaku, baik atau buruk kita tahulah itu takdir Allah Sebelum berlaku kita tak tahu Maka wajib kita usaha ikhtiar untuk patuh kepada perintah Allah Wajib kita usaha ikhtiar jauhi larangan Allah Ini akidah alisunah wa jamaah Kalau tak jadi jabariah ha, Jabariah ni dia salahkan takdir Dia tak semayang, dia kata Allah dah takdirkan dia tak semayang Dia berjudi, dia kata Allah dah takdirkan dia berjudi kalau orang tempeling dia sekali, orang cakap ya Allah dah takdirkan saya tempeling awak, dia marah juga. Ya, berhal pula kata dia. Jadi tak boleh. Menyalah-nyalahkan takdir ni bid'ah. Tidak diajar oleh Nabi SAW. Nabi ajar beriman dengan takdir. Nabi tak ajar menyalahkan takdir. Yang kelima, bahawasanya tiada wajib atas Allah Ta'ala membuat sesuatu bagi seseorang daripada makhluknya. Bukan berarti oleh kerana kita semayang Allah mesti masukkan kita dalam syurga Ataupun oleh kerana seorang tu buat dosa Maka Allah mesti masukkan dia dalam neraka Tidak Habis itu ada pahala, ada dosa Ada syurga, ada neraka Maka sesiapa yang Allah berikan pahala Bukan kerana Allah mesti beri Itu adalah kurniaannya Dan sesiapa yang Allah seksakan dia Bukan mesti Allah kena seksa tidak tapi itu dengan keadilannya jadi kita sambung yang ni kita berhenti kat situ ya pada kuliah yang lalu sekarang kita sambung lagi apa lagi akidah yang diimani yang diyakini oleh salafus saleh ya? Iaitu bahawa benar apa yang telah datang berita. Ini kalau dalam ilmu tahid, dia panggil bab sam'iyat. Bila kita belajar tentang Allah Ta'ala, itu namanya ilahiyat, ketuhanan kita kita belajar tentang para rasul para nabi alaihi wasallatu wasallam itu namanya nubuwah kenabian tapi kita juga perlu yakin apa yang telah datang berita melalui lidah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai perkara-perkara akhirat seperti adanya perhimpunan di mahsyar mahsyar itu sendiri namanya tempat berhimpun kebangkitan dari kubur al ba's Ya. kalau tengok pada zahirnya dah mati, caranya nak bangkit ya. tak pernah kita jumpa orang mati, bangkit balik maka ada orang tak beriman habis kenapa kita beriman benda kita tak nampak itu namanya sam'iyat perkara yang kita imani semata-mata kerana didengari sam'ia yasma'u tu maknanya dengar sam'i sesuatu yang didengari sam'iyat maknanya banyak yang didengari daripada Nabi SAW alaihi wasallam natijah daripada kita beriman dengan kerasulan Nabi SAW alaihi wasallam bagi kita beriman dengan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW alaihi wasallam walaupun tak tercapai oleh akal kita. Dan beza ilahiyat. Ilahiyat kita boleh ada dalil akli. Selain daripada ayat Quran dan hadis menunjukkan Allah wujud, akal kita juga berfikir bahawa tentu ada pencipta alam ni. Ya, sebab alam ni berubah, takkan berubah dengan sendiri. Tadi siang, sekarang malam. Takkan berubah dengan sendiri. Kita dulu tak wujud, sekarang wujud. Takkan wujud dengan sendiri. Nah, masih boleh kita berfikir dengan akal. Bahawa Allah Ta'ala itu bersifat dengan kuasa, ilmu dan sebagainya. Tapi yang sam'iyat, setakat mana kita boleh fikir adanya kebangkitan dari kubur, adanya azab kubur, adanya sealam muka nakir, adanya mizan neraca, adanya sirat titian tak dapat, akal kita tak dapat sebalik akal kita kata harus boleh jadilah ada syurga, boleh jadilah ada neraka boleh jadi juga tak ada akal setakat tu je nah, tapi wajib kita beriman kerana membenarkan kenabian tak mungkin Nabi SAW berdusta pada apa yang baginda sampaikan maka bila Nabi SAW bagi tahu kata adanya kebangkitan, adanya azab kubur, adanya muka nakir, dulu ada orang persoalkan. Dia kata mana ada azab kubur tadi. Ya. Itu kalau orang tu mati masuk dalam kubur, kalau mati kena makan dengan jos, tu macam mana malaikat nak masuk tanya dalam perut jos tu, macam tu pula lah kamu fikir. Ini kan alam ruh Kamu duk fikir secara fizikal, payahlah. Ya, alam tu kan berbeza. Kalau yang di alam rahim pun heran dia. Ya, alam rahim dia hidup melalui tali pusat ibu dia je. Dia hidup dalam air. Ya. Tak bayangkan dia nanti keluar ke dunia ni nak kena makan kot mulut, nak kena kunyah dengan gigi. Gigi pun tak ada masa dalam perut, dalam rahim ibu. Kan alam beza-beza. Alam rahim tak sama dengan alam dunia. Masa alam rahim dia duduk dalam air tu, elok je pun. Ya, cuba lepas baby tu lahir kamu letak dalam air, lah dia. Eh masa dalam rahim tadi Dalam beberapa minit tadi okey je Itu alam rahim Alam dunia tak sama Demikian alam barzakh, alam ruh Tak sama dengan alam dunia nah, Jadi jangan persoalkan Ini benda sam'iyat Kalau dalam bahasa layar buruknya, kamu meninggallah dulu. Baru tahu ada azab, tak ada azab. Ya, sudah senang kamu kata tak ada azab, Nabi kata ada. Bahaya orang memperdekatkan sabmiyat ni boleh membawa kepada kufur, tidak beriman. Maka inilah asas-asas akidah yang telah dijalani oleh para salaf yang soleh radhiyallahu ajmain untuk diitikaf dan dipegang. Jadi jangan kita berbeza. Dan inilah sebenarnya akidah yang telah diijmak, disepakati oleh ulama ahli sunnati wal jamaah. Sebelum lahirnya berbagai-bagai jenis bid'ah awal zaman sekarang, dia tak faham ulama' kita tentang bid'ah ni. Adalah berujuk kepada kesesatan. Dia anggapnya bid'ah ni doa ramai-ramai lepas maya. Ya. Yeah. Dianggapnya bid'ah tu talqin. Dia anggapnya bid'ah tu baca yasin malam jumaat. Jadi dia anggap kita sesatlah sebab ni ulama' kata jangan buat benda bid'ah. Dia tak faham. Ya. Maksud bid'ah ni rekaan yang bercanggah dengan ajaran Nabi SAW. Bukannya perkara baru yang masih selagi dengan syariat. Itu tidak dilarang. Maka pastilah dalam akidah segala jenis bid'ah itu sesat. Kerana akidah ni keyakinan. Bila bid'ah dalam akidah berarti keyakinan berbeza daripada keyakinan Nabi SAW maka itu menjadi bid'ah yang sayi'ah dalalah, bahkan boleh jadi membawa kepada kufur. Kita memohon berlindung dengan Allah subhanahu ta'ala daripada melakukan bid'ah dalam agama dan mengikut hawa nafsu tanpa dalil. Ada, -ada orang ni mengharamkan ni, mensyirikkan ni. Bila tanya mana dalil? Tak ada dia. Dia hanya pandai tanya dalil pada orang. Apa dalil ni? Apa dalil tu? Tapi dia sendiri berhukum tak ada dalil. Jadi bila selesai Imam Ghazali ceritakan tentang ilmu akidah yang wajib diketahui oleh setiap orang, lalu Imam Ghazali bergerak menceritakan tentang ilmu tasawuf. Qala rahimallah taala, "Summa nazarta fi a'malil qalbi wal mawajibil batinati wal manahil lati ta'ti fi hadzal kitab." Kemudian kamu kena mengaji belajar tentang kerja-kerja hati. Ya, hati ni ada kerja dia. Maka ada kewajipan-kewajipan batin. Dan ada juga dosa-dosa batin. Kalau kewajipan yang zahir, kita nampaklah ya, waktu solat, waktu tawaf, sa'i, melontar, nampak. Ada orang buat maksiat batin, mencuri, memukul orang, membunuh orang. Tapi ada di sana yang kalau kita tengok sama je. Orang tu diam. Seorang lagi pun diam juga. Tapi seorang tu sedang ada pahala. Dalam diam tu dia sedang bersyukur kepada Allah Ta'ala. hati syukur. Dalam diam tu dia sedang sabar. Dia sedang diuji. Dia diam, dia sabar. Dalam diam tu dia sedang reboh. Dalam diam tu dia sedang tawakal. Ya, tak tahu lagi ni misalnya besok ni. Duit langsung tak ada. Nak makan apa besok Tapi dalam hati dia yakin Rezeki aku ada Allah Allah dah tanggung Pasti ada cara dia Bukanlah kata Allah dah tanggung tu kita tak usah ikhtiar Hati tu yakin bahawa ada rezeki daripada Allah Ta'ala Itu namanya tawakal Dia diam, dia tak cakap apa, ada pahala Yang seorang lagi diam juga Tapi dia sedang rasa dia paling hebat Wujud Dia sedang rasa biar orang tengok kebaikan dia, riak dia memandang orang rendah, dia menolak kebenaran, ya, sombong. Dia tak suka tengok orang dapat kesenangan, dia nak orang tu jatuh, orang tu jadi sengsara, hasad. mulut tak cakap apa pun. Tapi hati sedang buat dosa. Maka kena mengaji juga lah bab tasawuf ni supaya amalan batin kita ni sesuai dengan apa yang Allah suruh dan jauh daripada yang Allah larang. Liyasulalaka ilmuhu jadi supaya kamu dapat jah ilmu tentang kerja-kerja batin ni. Suma ta'rifah jumlah tamah tahtaju ila stikmalihi. Lalu Imam Buzali bergerak kepada menceritakan tentang ilmu fiqah pula. Kenaklah kamu tahu sebahagian daripada apa yang kamu perlu nak mengamalkannya. Ilmu fiqah ni luas. Ya? Nak mengaji semua tak mampulah kita. Ya? kita pula bukanlah fokus bidang agama 100%, ada yang jadi engineer, ada yang jadi doktor ya, ada yang jadi itu ini petani, peladang, nelayan habis tak payahlah belajar langsung, kena belajar setakat yang kamu nak amal kataha roti macam bersuci wassalati solat, wassawm puasa wa nahwihi tak adalah suruh kamu belajar sampai ilmu fara'id ya, pasal ilmu tentang wakaf tak perlulah, yang kamu sendiri memang setiap orang kena buat ha, nah, dia pun yang ilmu tadi yang tadi tu fadu kifayah kena ada orang tahu tentang faraid kena ada orang tahu tentang wakar ya, kena ada orang tahu tentang pendetilan-pendetilan dan sebagainya fa'idha fa'alta faqad adaita fadullahi alaika bila kamu dah buat tu dah belajar akidah, dah belajar tasawuf dah belajar fiqah maka engkau telah menunaikan kefaduan yang Allah telah wajibkan ke atas kamu yang bahkan menjadi ibadah dalam bab ilmu ni. Bila kita menuntut ilmu tu ada nilai ibadah. Bahkan Nabi Sallam beritahu siapa yang menjalani satu jalan dengan tujuan menuntut ilmu Allah permudahkan satu jalan ke syurga. Jadi menuntut ilmu ni ibadah. Tak salah. Yang penting ilmu tu membawa dia kepada mardatillah. Tauhid ibadah. Belajar tasawuf ibadah. Belajar fiqh juga ibadah wa laqad sirta min ulama'i ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dan engkau telah menjadi di kalangan ulama umat Muhammad saw al-ghasikin fil ilmi yang mendalam ilmunya in amil tabi ilmika kerja engkau itu beramal dengan ilmu mu kadang-kadang ilmu jadi sia-sia tak ada manfaat sebab ilmu saja tak diamalkan wa akbar ta'ala imarati ma'adika dan hendak kau tu memfokus kepada menguruskan tempat kembali mu. Memakmurkan tempat kembali mu. Mana fokus kepada taat. Bakun ta'ab dan aliman amilan ta'ala. Maka jadilah engkau ketika itu seorang hamba yang ada ilmu, alim lagi beramal kerana Allah Taala ala basiratin ghairu jahil. Beramal tu dalam keadaan tahu. Ada orang beramal kerana tiu-tiu saja. Itu tertolaklah amalan dia. Wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Barang siapa tanpa ilmu beramal dia, amalnya tertolak tidak diterima. Wala muqallidin wala ghafilid. Dan tidaklah dia itu bertaklid buta ataupun lalai tak tahu apa. Ikut semata-mata. Ini maksudnya dalam bab akidah lah. Kalau dalam bab fiqah, orang yang tidak mustahid memang dikena taklid kepada ulama-ulama. Walaka syarful azim dan bagimu kemuliaan yang besar. Wali ilmi kal qimatul kasir tu wassawabul jazil. Dan jangan sangka ilmu itu tidak ada nilai. Bahkan banyak nilainya dan pahadanya besar. Wa kun taqad kotak tahadihil aqabah. Dan kau berjaya lah menetasi aqabah yang pertama ini. Wa khalaf wa ra'aka. Kau telah meninggalkannya di belakangmu. Wa qadai taha bi'iznillah. Dan kau telah sempurnakan haknya dengan izin Allah. Al wa Allahu subhanahu al-mas'ulu ayyumidda kawa iya nabi husni wa taisirihi Allah Ta'ala juga lah yang akan memberikan pertolongan kepada kamu dan kepada kami dengan taufik dan kemudahannya innahu arhamur rahimin sesungguhnya Allah Ta'ala yang paling rahmat daripada sekalian yang merahmati jadi kita mohon dengan Allah lah kadang-kadang kita rasa susah betul lah nak dapat ilmu Susah betul lah nak faham. Minta dengan Allah. Ya Alim. Yang maha mengetahui. Alimna ilman nafi'a. Berilah ilmu yang bermanfaat kepada kami. Wala hawla wala quwata illa billahil alil azim. Tidak ada daya untuk menolak keburukan. Dan tidak ada kekuatan untuk melakukan kebaikan. Kau cari dengan izin kehendak Allah Ta'ala. Selesai ya akabah yang pertama. InsyaAllah dalam kuliah akan datang dia dah akan pergi kepada akabah yang kedua iaitu akabah taubah Dakian bertaubat kepada Allah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalatu wassalamu ala asyafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma syrah sudurana wa asin akhlaqana wa azim ujurana wa nawir kulubana binuri hidayatika kamana tar'adha binu syamsika abadan abada an ankulna من ذل المعصية إلى عز الطاعة يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين